Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan 852 kes baru positif COVID-19 yang telah dilaporkan hari ini, menjadikan jumlah kes positif di Malaysia sebanyak 40,209 kes. 825 kes sembuh dilaporkan hari ini, jumlah keseluruhan sembuh adalah 28,234 kes. Selain itu, terdapat 4 pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan hari ini. Jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 286 kes. Jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 11,689 kes. Daripada 852 kes yang dilaporkan, 839 kes merupakan penularan di dalam negara, manakala 13 kes import,